Hak ni apa dia, dia mau tulis sikit ni mengenai dengan pusaka. Dia mau tulis ni tu ada peraman. dia kena tulis lah ni, dia kena buat lam satu lagi dah, lizakari. Dia kena buat lam, lam, la. Ha, itu. Kalau tebus lam satu tak baca gitu, kena baca li, li zakarin ko, la zakarum ko, boleh jadi belakang. Tapi hak dia nak, nak tanya ni betul li zakari. Ha, dia kena tulis lam, lam satu lagi. Baru panggil li. Ha, gitu deh. Ha, dia mahu tulis la satu ya. Panggil buat sa'du di za. Ha, dia nak tanya Tuhan kata li zakari mislu hazil unsayaini al-ayah. Ha, kemudian sabit dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bunyi panah. Dah itu kan. Ada berseberdo wattaqullaha wa'dilu. Ha, ni ada jatuh ni. Bangkali ada baina auladikum lagi dah. Nah, nah. Kama dia adalah jadi belawai dia antara hadis dengan ayat. Oh, tak ada belawai. Dia belawai otak kita. Dia sepik dia belawai, belaga dah sepik. Mu naik perahu, ku nak perahu, perahu besar. Apa pakak dah lalu kau dia parik. Dia nak pergi rana tak? Dia nak pergi rana tak? Kau ni nak sipai apa tak boleh nak sipai. Belawai sungguh, belawai sungguh. Cuba luah, dia tak belawai. Kau ni li juga ni. Kau ni gi juga ni. Dia panggil jalan boleh selisih. Jalan tulur tengok kereta. Tapi jalan luah kan dia boleh selisih. Cuba jalan sepik. Belawai sungguh. Hani pun ni kata belawai. Belawai otak kita sepik belawai tu. Dah tu ke. Sabi ilmu ni dia panggil kata luah dalam pun nak tanggung ayat. Nah. Hak ni tak ada belawai ni. Adil. Apa mana adil? Adil tu bahasa Arab. Kita dah panggil adil bahasa Arab tu. Cuba bahasa Melayu ke apa ya? Ha? Ha. Letak suatu kena pada tepat jadi rupa huraian dah tu. Kita nak pitah patah kata apa dia adil. Ha? Jujur. Ada kata jujur. Buat dengan jujur. Betul. Ha, deh. Jujur ni betul lah. Ha, kalau kata hati jujur, hati betul. Buat gapo-gapo, we betul. Bila betul, bila betul, ya kena pada tepat, ya betul. Rawak kikik. Tak. Ha, deh. Ha, panah we kena situ. Tuk. Di tepi. Betul tak? Tak betul. Sampai tak betul, tak kena pada tepat nak tu. Pada tepat nak dicuk. Ha. Buk. Ha, betul tangan dia ni. Bila tangan elok pun panggil tangan betul. Tak? Kalau panah. Oh, betul tangan dia ni. Jadi kena tepat hak nak je. Bulat gak cuk. Ha, nak ditecuk tu. Tapi kena situ. Pok. Tiga uti. Pok. Kena tepat tu lah. Oh, betul dia ni. Ha, tu dia panggil betul. Kena pada tepat. Kalau pas makan tepi. Tak betul lagi. Tak betul lagi. Ha, tu adil. Adil. Tu makna betul. Lepas tu Allah Ta'ala kata, cara bagi pusaka bila bila seorang mati meninggal dua orang anak. Satu lelaki, satu perempuan. Allah suruh bagi, bagi lelaki dapat dua habuan bagi perempuan. Siapa suruh tu? Allah suruh. Pak kata adik, adik lah tu. Allah suruh buat gitu. Apa ni suruh ada? Ha kena lah tu. Ada mana kena? Kena lah tu saya buat gitu. Oh, kita kata ha, anak sama anak agak anak. Ini anak puan. Anak sama anak tu lah. Anak sama anak. Tapi hak ni sama jatah kan? Tak. Hak ni jatah ni tino. Apa hukum jatah dengan tino sama tak? Ha. Bila hak ni nak belaki. Hak ni nak bini anak sama anak. Hak belaki kena tetap si kahwin tak? Dia kena belanja dah tu lelaki tak? Dak honung tak si kahwin dia. Hak jatah, hak jatah kena tak si kahwin. Pai bila boleh anak, hak jatah kena nafkah. Bini ibu tangih ada apa? Tak reti ki panjang tau kena. Ha. Tu kan. Ayat tu tak ada tak ada dalam Islam ni deh.
yuk titam. Tapi panggil we kena pada tepat. Kena pada tepat ada. Tu dia. Ah suruh adik antara lagu mana? Ha, hipung ke juga. Bila bagi pesaka dua pada lelaki, satu pada perempuan. Sama ada anak kedua-dua, cucu kedua-dua ataupun saudara dengan saudari dan yang si ibu sebapa, bila bagi dua ke lelaki, satu ke perempuan. Itu bagi pesaka. Iqdilu baina auladikum, mu kena adil wi sama antara anak kamu bila kita nak beri ketika hidup. Ha. Ha, kita ada rumah-rumah itu 10 itu. Anak kita ada 10 orang, ada lelaki 45 orang, puan 45 orang. Bila kita nak beri sepitu-sepitu seorang, sama. Jangan dua kok tu so kok ni tak boleh. Ha. Kalau dua so pun boleh juga, kena buat masalah. Rumah ni duk atas bukit sikit. Hak ni tepi batas apa itu ini. Ha, sepitu pun kalau nilai dengan hak dua pitu. Hak ni 100,000 dua pitu. Hak ni 100,000 sepitu. Kira sama juga tak adil lah dia panggil. Malah hak ni dua pitu ni sepitu. Tapi apa ni sama. Hana mana bila. Hak ni dua pitu. 100,000. Jauh jalan naik tinggi. Hak ni tepi tembak. Ha, nah, nah. Terserah pada tak nah ni. Apa ni adil juga tu. Ha, tengok-tengok benar lah tu kan. Sampai dia bagi ikan. Bagi ikan ni mahu telaga kan. Hak tu 3 ekor. Hak ni 5 ekor. Sama tak tu lalu kira? Tak sama pada bilang ni. Tapi pada nilai yang sama. Hak 3 ekor besar. Hak 5 ekor kecil ke. Tata lengih tu ya. Hak ni besar betul. 3 ekor. Haa. Hak ni besar lengih 6 ekor. Anak-anak kira. Nak hak besar ambil 3 ekor tu. Anak kecil nak bilang yang banyak. Ambil hak 6 ekor ni. Sama kena belakang. Ya itu kan. Dia bagi daging lembu. Lepas tu juga. Hak ni nak tulis kaki. Pada 7 orang tu. Lepak butuh. Nombor ke mana. Haa. Buah kaki situ. Tak tulis laki sini. Haa. Itulah. Atas pandang. Jangan belok sudah dalam pagi. Nampak? Tak apa lah tu. Banyak-banyak sangat ni. Ada. Molek semuanya. Molek semua. Kalau ketika hidup. Kena sama. Itu sarak suruh lah tu. Molek tu. Tapi tak sama tak boleh. Mana syarak suruh kena bersama. Tapi bila mati syarak bagi. Bahan pesaka. Antara bagi ni dia. Saya bagi widah. Saya bagi widah. Tapi dah tak pandang ambil tak email lagi. Ambil dia pandang ambil bagi. Turuh tu saya bagi tu. Gitu lah. Haa. Haa. Habis dia. Oh nampaknya masa kita tu semenak ni. Kita kena pergi ke kitab ia kedua sikit. Oh, ni pergi ke masalah li'an. Masalah li'an. Kita berkata-kata semula lah. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Mana muka surat. Muka 33. Pada katanya dan apa? Dan adapun takrif muka mutasyabih pada pendapat Imam Al-Haramain. Ya. Kata Syekhul Muallif Abdul Azim Muhammad Abdul Azim Az-Zurqani rahimahullahu taala. Dan adapun ta'rif muhkam dan mutasyabih pada pendapat di sisi pendapat bagi Imamil Haramain rahimahullahu taala, maka ada padanya pada pendapat Imamil Haramain ada suatunya ada sedikit daripada ibham. Apa ibham? Yakni kesamaran. Beri kesamaran ada sikit dan kurang nyata sikit. Mana pendapat Imamul Haramain terkelip pada hak dulu yang keberapa? Hak Imamul Haramain iaitu pendapat yang ke